saya memperingatkan yang berhormat, yang berhormat sekalian lah, minta tolong jangan rangkai panjang sangatlah soalan-soalan tu. Kita 18 minit satu soalan. Yang berhormat Tuan Nga Koming. Salam sejahtera Datuk Speaker, soalan saya nombor 2. Yang Dipertua, selamat pagi dan terima kasih. Untuk maklum yang berhormat Taiping, projek pembangunan sistem kereta kabel di Bukit Larut, Taiping adalah projek di bawah Kerajaan Negeri Perak, bukannya di bawah Kementerian Pelancongan. Walaubagaimanapun, kementerian ini telah difahamkan oleh Kerajaan Negeri Perak bahawa status terkini projek pembangunan sistem kereta kabel di Bukit Larut, Taiping telah diluluskan pelaksanaannya dan disuasakan kepada syarikat Taiping Cable Car Sendirian Berhad. Masyarakat secara umumnya mengetahui bahawa Bandar Taiping merupakan kawasan bersejarah serta mempunyai panorama-panorama yang indah dan produk-produk pelancongan yang diminati ramai seperti Taman Tasik Taiping, Zoo Taiping dan Bukit Larut. Oleh yang demikian, di bawah rancangan Malaysia ke-9, Kementerian Pelancongan telah menyalurkan peruntukan sebanyak 10.3 juta bagi pembangunan kemudahan pelancongan iaitu menaik taraf rumah rehat dan tea house di Bukit Larut, kemudahan infrastruktur di Zoo Taiping serta pembangunan kemudahan pelancongan di Taman Tasik Taiping. Selanjutnya, untuk meningkatkan lagi produk pelancongan di Bandar Warisan Taiping, kementerian ini telah menyenaraikan Taman Tasik Taiping sebagai salah satu daripada 22 Parks and Garden Trails Malaysia yang telah dirancangkan baru-baru ini. Package Parks and Gardens Trails ini dipromosikan secara meluas dan amat diminati ramai. Malahnya, sebagai contoh, pakej ini telah berjaya dijual semasa Chelsea Flower Show di London. Inilah Parks and Garden Street. Jikalau yang berhormat minat, saya boleh bagi satu. Selain itu, Yang Dipertua, Kerajaan Negeri Perak turut mengambil inisiatif dengan mengubah rancangan kawasan khas, kawasan warisan Bandar Taiping yang akan dijadikan garis panduan oleh Majlis Pembendaraan Taiping bagi membangunkan Taiping sebagai bandar warisan dengan pelbagai program projek telah dirangka termasukkan projek pembangunan jejak warisan Heritage Trail dan Pasar Budaya. Selepas ia diwujudkan, Kementerian Pelancongan melalui Tourism Malaysia akan membantu Kerajaan Negeri Perak untuk promosi produk-produk tersebut seperti Parks and Gardens. Dengan pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri semasa pembentangan bajet 2012 pada Jumaat lepas akan peruntukan Kerajaan Persatuan akan peruntuk sebanyak 978 juta untuk merancangkan pembangunan di 5 wilayah koridor yang turut mengandungi projek pelancongan warisan Taiping di koridor utama. Ini fokus dia, ini tema dia untuk pelancongan di Taiping. Kementerian ini percaya segala program-program pelancongan yang telah dan akan dibangunkan kelak akan menjadikan Bandar Warisan Taiping sebagai destinasi pelancongan warisan dan alam semula jadi yang terbaik dan teruguh di Malaysia. Sekian. Yang Amat Taiping. Terima kasih Dato' Speaker. Terima kasih saya ucapkan kepada jawapan dari Yang Berhormat Menteri. Taiping, namanya Everlasting Peace dalam bahasa Cina, yang mempunyai 33 perkara nombor 1 di seluruh Malaysia. Dan saya percaya Menteri Arif dalam perkara ini. Persoalan di sini, di mana tadi Menteri jawab, projek kereta kabel Taiping telah disuastakan. Tetapi saya percaya, Kerajaan Negeri tidak memberikan maklumat yang betul kepada Yang Berhormat Menteri. Kerana apabila Menteri jawab di Parlimen di sini, Menteri Besar Perak di sana telah umumkan
Projek ini gagal kerana pemaju tidak ada modal untuk memajukan projek kabel car di Bukit Maxwell. Dan saya pohon di mana Kementerian Pelancongan memberikan satu jawapan yang konkret jika kerajaan gagal, kerajaan negeri gagal, kerajaan persekutuan patut ambil alih untuk membantu. Kerana kerajaan negeri pernah membuat pengumuman projek itu sepatutnya siap mulai tahun 2012 sempena tahun pelancongan negeri Perak tahun depan. Yang kedua, memandangkan tadi Yang Berhormat Menteri telah umumkan sempena bajet 978 juta ringgit akan diagihkan untuk projek pembangunan warisan di Taiping. Adakah kerajaan mempunyai rancangan supaya memohon Taiping sebagai bandar warisan yang mendapat pengiktirafan dari UNESCO seperti Georgetown dan Melaka? Apakah langkah-langkah kerajaan untuk menuju ke arah tersebut supaya Taiping akan bersinar semula dan tidak dan diberikan pengiktirafan yang sepatutnya sebagai bandar warisan tanah air kita yang tercinta ini? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya akan tulis surat kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri Besar Perak mengadakan masalah ini. Dan saya akan tulis kepada Yang Berhormat sebab saya pun nak tahu juga macam mana ada bezanya jawapan kepada kita. Yang kedua, kita tunggulah jawapan itu baru adakan sesuatu keputusan. Sebab bandar Taiping sekarang masa nak bangunkan perlu dibangunkan dalam satu package di dalam koridor. Yang kedua, jikalau di mana-mana bandar atau tapak hendak menjadikan diiktirafkan sebagai UNESCO Heritage atau Geopark, itu perlu dibangkit oleh kerajaan negeri. Seperti Melaka yang kerja sangat kuat untuk dapat diiktirafkan sebagai UNESCO Heritage. Kementerian Pelancongan tidak ambil bahagian dalam perkara-perkara mengiktirafkan produk-produk pelancongan antarabangsa khususnya seperti UNESCO. Sekian.